korang ada kat sini. Okay, hari ni aku nak cakap satu pesanan je pasal Shopee. Okay, kalau korang dapat free postage, okay, benda ni jangan sesekali buat. Korang dapat free postage, di mana adik-adik korang yang jadi ejen free shipping korang untuk post barang-barang korang secara free. Macam adik, abang, kekasih, suami atau isteri yang ada akaun yang mana dia orang beli dengan Shopee, akaun Shopee korang, just untuk dapatkan free postage, and then korang hantar tanpa membayar sebarang cost shipping. Okay, jadi bila duit tu dapat dekat korang of course lah nak transfer balik duit modal tu untuk dipusing balik. Maksudnya bila suami korang atau isteri atau adik-adik korang beli barangan dengan Shopee korang, jadi korang nak return balik duit tu kan, nak return balik. Okay, so bila untuk check out wallet tu, dia boleh masukkan nombor akaun. Okay, untuk masukkan nombor akaun, pastikan transfer kepada akaun korang saja. Jangan sesekali masukkan akaun yang dari ejen korang bayar. Okay, katakan adik korang nak dapatkan free shipping untuk hantar barang ke kampung atau ke mana-mana, dia bayar dengan bank, dan bila dekat Shopee wallet korang, bila dah delivered, duit tu masuk kat korang kan. So daripada Shopee wallet korang nak terus ke main bank dia, no. Letak je akaun korang, and then bila duit tu dah transfer masuk, baru korang transfer sendiri kepada ejen free shipping korang. Korang jangan confuse, sebab bila Shopee detect duit yang korang dapat tu daripada akaun yang sama dan korang transfer balik terus ke akaun yang sama, dia akan block daripada ejen, ataupun ejen tu maksudnya adik yang tadilah saya sebut tadi, dia akan block terus daripada membeli di kedai Shopee anda. So jangan sesekali buat transfer direct. Transfer je Shopee wallet korang ke akaun sendiri, ataupun korang siap-siap transfer siap. So bila duit tu masuk, korang boleh biarkan duit tu kat situ je. Itu saja untuk malam ni. Okay, saya nak sambung sunset view.